Hello guys, welcome back to my another video. Aja tu kalian nanti kan jadi kau lah dah. Boleh masuk. Kita bana aku lihat tadi masuk mana. Aja tadi pagi. Kau itu kalian nanti kau boleh. Nak kaya telok pertama. Jom, kita boleh deh. Sabaya. Itu tu ras kulit saya. Aku tu sedih tu benda lah. Jadi, alak-alak item. Ras kulit. Kamu tak tahu apa yang dia.
那就是没有白来，不然可度过是吧？这个来给你个石头